Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. PAS tak sertai kerajaan perpaduan jadi pembangkang konstruktif. PAS mengesahkan tidak akan menyertai kerajaan perpaduan diterajui Datuk Seri Anwar Ibrahim sekaligus berperanan sebagai pembangkang yang konstruktif bersama Perikatan Nasional. Kenyataan terkini dikeluarkan Setiausaha Agung UMNO Agung PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan itu menyusul kira-kira 24 jam selepas parti itu memaklumkan akan membincangkan tawaran menyertai kerajaan perpaduan bersama rakan komponen BN. Ia senada dengan kenyataan pengurus PN Tan Sri Muhyiddin Yassin setelah membuat pertimbangan dari pelbagai sudut serta meneliti pendapat umum, PAS berpendirian tidak akan menyertai kerajaan persekutuan yang diterajui oleh Pakatan Harapan. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Sokongan kepada Anwar semakin kukuh. Selepas mengangkat sumpah pada Kamis, Datuk Seri Anwar Ibrahim secara rasminya memulakan tugas hari pertama sebagai Perdana Menteri pada Jumaat. Beliau memulakan tugasan dengan mempenguruskan mesyuarat bersama Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali dan pegawai-pegawai tertinggi kerajaan di Perdana Putra Putrajaya. Sejurus selepas itu, Ahli Parlimen Tambun itu tampil mengadakan sidang media bagi memberikan perkembangan terkini berkenaan isu pentadbiran. Pada sesi tersebut, Anwar memaklumkan sokongan terhadap kerajaan di bawah pentadbirannya telah bertambah selepas GRS secara rasmi bersetuju menyertai kepimpinan. Katanya, selain tiga parti induk itu, Pakatan Harapan BN turut menyokong kerajaan membabitkan Ikatan Demokratik Malaysia, Parti Warisan, dan Parti Bangsa Malaysia, PBM. Dalam pada itu, dua ahli parlimen daripada Parti Kesejahteraan Demokratik Malaysia, KDM, turut menyatakan sokongan terhadap kerajaan itu, iaitu Ahli Parlimen Kota Marudu, Datuk Wetrom Bahanda dan Parlimen Tenom Ridwan Rubin. Perkembangan itu menyaksikan sokongan kepada Anwar telah meningkatkan daripada 135 kepada sekurang-kurangnya 147 ahli parlimen, iaitu hanya kurang satu kerusi untuk membentuk majoriti 2/3 di parlimen. Dalam pada itu, pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin pada Jumaat menegaskan gabungan itu akan memainkan peranan sebagai pembangkang untuk melaksanakan semak dan imbang yang berkesan di parlimen.